Round one. Fight. Number one. Round one. Fight. Recusa! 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 Hippo Gorinkata! Hippo Gorinkata! Recusa! Recusa! Round one. Fight. Recusa. Hora. Hup. Hippo Gorinkata. Hora. Lepuda. Hora. Hora. Lepuda. Hora. Round one. Fight. Lepuda. Hora. Lepuda. Hora. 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 Lepuda. Lepuda. Hora. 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 Nipo Hurin Kazan. Lepuda. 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 Round one. Fight. Hora. Lepuda. Hora. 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 Hora.
Lepuzan. Lepuzan. Ora. Ora. Lepuzan.